Ya, terima kasih Datuk Seri Pengerusi. Saya merujuk kepada butiran 020000 perkhidmatan dan bekalan untuk pendidikan rendah dan menengah. Secara khusus saya nak menyentuh mengenai pembekalan Chromebook ya, ataupun komputer mudah alih kepada sekolah-sekolah. Soalan ini saya tanya semalam tapi Menteri Kewangan dia kata mungkin lebih sesuai kalau Menteri Pendidikan yang menjawab. Jadi menurut jawapan Parlimen yang saya terima, kerajaan telah mendapat bekalan 116,399 unit Chromebook dari syarikat YTL dengan kos RM248 juta. Saya nak tanya di sini sebab ya, kalau kita telitikan harga seunit tu kalau kita bahagikan adalah amat mahal ya, RM2,130 seunit kalau benar. Dan ini adalah satu harga yang amat mahal kalau kita banding dengan kos yang boleh kita beli Chromebook dari pembekal ataupun manufacturernya Acer atau Samsung pada harga lingkungan RM988 sehingga RM1,299. Jadi dalam jawapan Parlimen yang saya terima juga dinyatakan bahawa selain daripada perkakasan juga ada perisian dan sebagainya, tapi bukankah YTL ni juga kontraktor ya, yang menyediakan sistem One Bestari Net yang bersama-sama bukan sahaja infrastruktur internet jalur lebar tapi juga VLE ya, ataupun Frog VLE, iaitu perisian pelantar pembelajaran maya yang termasuk sekali. Jadi mengapakah perlu kita bayar kos lebihan ini? Dahlah kita beli Chromebook daripada syarikat YTL yang bukan ya, pembuat komputer, bukan computer manufacturer. Kenapa kita tidak bayar beli terus komputer tersebut daripada Acer ataupun Samsung? Tapi dibeli pula daripada YTL ya, yang sudah mempunyai monopoli besar ke atas di dalam Kementerian Pendidikan ya, dalam One Bestari Net dan sebagainya. Dan soal kedua yang saya nak bangkitkan sebenarnya, ini sebenarnya susulan kepada soalan yang saya tanya juga dalam peringkat jawatan peringkat dasar, iaitu mengenai PISA ataupun keputusan PISA. Jawapan yang saya terima daripada Menteri Kewangan. PISA itu tak masuk dalam. Tidak termasuk. Tapi pendidikan menengah, apa ni, murid-murid tingkatan 3 juga yang ambil PISA ni. Tak dengar ya, Mat? Tak dengar. Murid tingkatan 3 pendidikan menengah. Ini penilaian atas murid tingkatan 3. Ya, tak apalah kalau tak berkaitan pun saya tengok menteri tak akan jawab ya. Okey. Tapi sekejap jelah nak tanya susulan ya, kepada jawapan yang saya terima daripada menteri semalam yang menyatakan bahawa antara sebab yang menyebabkan Malaysia terkeluar daripada senarai laporan PISA 2015 adalah kerana atas masalah-masalah teknikal, data yang hilang dan sebagainya. Tapi saya mempertikaikan alasan tersebut sebab ini bukan kali pertama kita mengambil bahagian dalam PISA, sudah kali ketiga. Takkan dalam kali pertama, kali kedua itu tidak berlaku apa-apa masalah teknikal, tapi tiba-tiba dalam kali ketiga berlaku. Jadi pada saya nampak seperti ada strategi untuk membuat oversampling daripada murid. Okey, yang pemain baru. Terima kasih Bukit Bendera. Saya cuma nak tanya Bukit Bendera dan juga Timbalan Menteri Pendidikan, bolehkah kementerian memberi satu jaminan bahawa benda ini tidak akan berlaku lagi? Because this is a very important issue yang amat memalukan, ya. Dan bolehkah kementerian memberi jaminan this thing will not happen again? The government will work as hard as possible to make sure that we can get the PISA score. Terima kasih. Ya, terima kasih Yang Mohd Bayan Baru. Saya setuju sangat dan harap dimasukkan ke dalam ucapan ini. Sebab bila saya ke luar negara, saya bincang dengan orang-orang di luar negara, orang dalam industri pendidikan, semuanya mengatakan bahawa PISA adalah satu penilaian menjadi standard yang amat penting ya, bagi mereka mengukur pencapaian sekolah-sekolah mereka. Jadi saya rasa kita tidak boleh ambil ringan
ya, hakikat bahawa Malaysia telah terkeluar daripada senarai laporan PISA. Dan kalau kita ya telitikan kenapa kita terkeluar adalah kerana peratusan murid yang mengambil bahagian, penyertaan murid tu kurang. Ya, buat kali pertama 2009 tak ada masalah, 2012 tak ada masalah, tapi tiba-tiba 2015 tak cukup murid yang mengambil bahagian. Dan kita lihat pula terlampau banyak murid daripada kalangan sekolah berasrama penuh sebagai contoh. Jadi nampaknya seolah-olah ada strategi untuk membuat oversampling daripada murid-murid daripada sekolah berprestasi tinggi, dan kemudian mungkin ada cubaan untuk mengurangkan penyertaan murid daripada sekolah berprestasi rendah. Jadi yang ni saya nak dapat penjelasan daripada Yang Amat Menteri. Harap kita boleh dapat penjelasan sebab sehingga kini kerajaan telah membisu, belum lagi memberi jawapan mengenai isu ini. Jadi harap Datuk Seri Pengerusi, nanti Yang Amat Menteri boleh menjawab. Terima kasih.